Lagi sikit. Noh sih kita nak try. Okey, depan tengok sini dulu. Okey. 3 2 1. Alright guys, so hari ni aku nak panaskan enjin kereta aku. Pasal dah lama tak jalan. So kau tunjuk tayar depan pun dah nak kempes tu. Alright. So kita panaskan badan dulu. Okay, sebelum mula jangan lupa like, comment, subscribe guys. Peace yo. Okay, Mat, jom ikut aku. Alright guys, so sekarang aku dah ada dalam kereta aku. Alright. So aku nak, sebenarnya aku tak berani nak bawa kereta ni sebab dia punya suspension dia bocor. Dia kadang-kadang bocor, kadang-kadang tak. Nasib lah bro. Kan? Tapi yalah, pasal bateri aku pun dah nak weak. So aku kena juga bawa untuk charge dia punya bateri tu. Okay, macam dia charge lebih sikit lah. Kalau tidak ni, musim-musim macam ni, mana nak cari kedai yang nak charge bateri. So hari ni aku nak bawa juga dia pandai enjin. So jom ikut aku guys. Oi, so sebelum mula jangan lupa like, comment, subscribe guys. So Mat, show sikit, tengok sikit ha, belanja sikit and right. Tapi ya, yang aku tak kemuan sekarang ni, aku parking kereta aku kat situ, kat parking kereta biasalah. Boleh pula ada tai burung. Kau tengok Mat, kau show kat atas, nampak tai burung. Aduh. Boleh pula ada tai burung. Aku pelik ah. Banyak haiwan-haiwan eksotik lah dekat rumah aku ni. Anjing, anjing gila. Okey, sekarang kita depan ada bonggol. Alright. So aku nak tekan, aku naikkan nombor 3. Okay Mat, kau tengok. Okay, ni controller dia daripada dalam. Okay, so bising sikit pasal cover tu aku tak repair lagi. So dia ada bunyi compressor guys. Ah, tak apa, menikmati, enjoy, enjoy. Relax, relax. So sekarang kita on the way nak keluar taman aku. Kita pandai enjin kejap. Right. Okay. Oh, senyap pun, senyap pun. Ha, kan dah senyap kan. So sekarang aku pakai nombor 3. Mat, aku tunjuk tinggi gila. Eh, nombor 3. Sorry guys, aku tak sangkut aku punya mic ni pasal nanti tersangkut dekat sini. Pasal seat ni fit gila. Pasal aku, berat badan aku dah naik guys. Tu yang nampak macam chubby boy. Sorry eh. Nampak macam chubby boy sikit. So aku nak pandai enjin dekat-dekat je. Pasal lotek kereta aku pun mati. Aku tak hidupkan lagi. Last hari tu bulan 8 eh. Sekarang bulan 8 kan Man? Bulan 8 ni mati. Aku tak tahu berapa hari bulan. So aku nak pandai enjin dekat-dekat je guys. Right, jalan petang-petang sini memang busy sikit. So kita pakai nombor 2. Kita turunkan nombor 2. Right. Okay. Kita dah ada di dalam mood 2. Right. So agak-agak tak adalah polis ke, peronda ke kan. Petang-petang ni. Right. Rantai, enjoy, enjoy, enjoy. Tengok depan Man. Enjoy. Harap-harap semua okey.
tak ada apa-apa masalah. Kita pandai enjin sekejap je, kita run lepas tu kita balik, okey? Run balik, okey? So, kereta aku steering pun dah mula sengit lah guys. Mask pun tak bawa, aku memang tak nak keluar, mask pun tak pakai guys. Kan? Risau ke petang-petang ni. Tapi aku dah rasa kereta aku mula menurun belah sini. Sober dia dah mula menurun belah situ. So itulah bahayanya kalau sober. Esas suspension ni kalau bocor, banyak kereta lah Mat. Kita buat konten selalu lah ujung-ujung dalam minit petang-petang kan. Kalau kita buat awal boleh rembat Mat. Kereta banyak gila guys petang kan, orang balik kerja. So sebelum lagi sesak, kita terang dululah. Okay. Alright. Okay, depan ni kita cuba rembat sikit lah. Kita rembat sikit depan ni. Okay. Oh, ada kereta lah guys. Kereta ni mesti jangan dia pancung lah. Dia pancung serong lah. Mandi tak boleh rembat. Okay. So kita U-turn, lepas tu kita balik je. Kita U-turn, kita balik. Okay Mat, nampak aku Mat. Okay, sekarang kita dah nak run engine. Okay, aku nak ada sisa baki sikit. Now sini kita nak try. Okay, depan tengok sini dulu. Okay, 3, 2, 1. Alamak, ada kereta depan. 3, 2, 1, go. Okay. Woohoo. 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 Oh, macam Mat. Abang kata tahu betapa steamnya. Tra-ta-ta-ta-ta-ta. Padu, padu. Alright. So, balik ni baru kau nak pasang rak tu. Okay guys. Alright. So macam mana tadi guys? Okay tak? Paduan. So gua tekan sikit je tadi. 1, 2, 3 boost baru nak masuk. Pergi 2 bar dah angkat pedal pasal trafik, jalan pendek guys. So aku tak berani nak berduk laju pasal kereta ni pun ada masalah. So itu je sesi pandai enjin hari ni. So aku yang buat aku meniap tadi. Kau buat sini Mat kamera. Yang buat aku meniap tadi ni, aha, tek burung ni. Aku pelik kenapa ada tek burung lah atas kereta aku. Takkan burung duduk atas lampu tu guys. Ah, pelik aku. Alright, so okay, macam inilah keadaan kereta ni bila rendah guys. So dia dah macam kereta mainan guys. So jom kita tengok kelebaran tayar belakang dia. Alright. Nampak tak guys? Nampak tak? So memang rendah gila. Alright. Ha. Bos. Bawa pergi Sepang. Bawa pergi Sepang. Pernah-pernah. Alright. So kat Sepang yang video viral tu, yang malam race tu korang dah tengok kan? Kat Long Channel, yang belum tengok boleh tengok. Okay. Ni depan ni guys. Cukup rendah tak? Semut nak lalu dia cakap, "Assalamualaikum Pak Abu. Kasihlah naik sikit keretamu Pak Abu. Aku mau lalu Pak Abu." Okay tak? Okay tak kereta mainan aku? Hai. Alright. Right. So selesailah kita punya konten hari ni, Along Panas Enjin Sirocco. Sorry guys, aku tak dapat nak beduk laju-laju sebab sober kereta ni ada masalah. Sebelah sini tak silap aku, dia punya airbag dia dalam sober tu ada satu o-ring. O-ring tu dia dah makan. So bila setiap kali aku pusing kereta, dia akan mengeluarkan angin, so dia akan sengit. So dia kejap-kejap pam, so bahaya. So hari ni kita panas enjin macam tu je santai. So hari pun dah petang, aku macam dah malas nak pasang rak tu. Mungkin besok aku pasang dan aku nak
pasuh kereta ni sekali ikut besok pasal kotor gila. So jangan lupa tengok besok guys, mesti ada benda yang menarik aku nak share dengan korang hari-hari. So jangan lupa like, comment, subscribe. Thank you for the watching. Thank you guys. Assalamualaikum.